mulai daripada 1 hari bulan Ogos, pemakaian pelitup muka di dalam pengangkutan awam dan tempat-tempat awam yang bersesak-sesak adalah diwajibkan. Each and every one of us must comply to the SOP. So compliance is very important. So this is a social responsibility, social discipline among us. Setiap pemberian rewashable mask atau Nano Myth Safety Pack, RM1 akan menyumbang ke dalam tabung ion di hatiku yang bertujuan untuk membantu golongan kurang bernasib baik memulakan perniagaan dropship.